내가 그때 No me hagas mostrarle a la buena el mejor, a la mala normal. Yo no sé de rapiales, capi pone la pista y yo empiezo a tirarle. Yo no vine a inventarle, pegado en la UCI, pegado en la TAN. Mala mía, manito, es que como yo no hay otro igual. Las cosas también son letal, si hay que llevarle eso te va a dedicar. La pista es un poco de un capo, lagi bang
Mi local. ¿Qué? No se vaya. Voy a decir tú. Pero no me gusta que lo haga. A Cooper. Bang. What's up? Bomb spotted. Oh, lembab dia. Nice work. Get ready for the next round. Defend the objective. Oh, dia belum dapat mati lampu. Pasti ya. Kalau lama mati aku cok. Dia cakap dah mati. Destroy the objective. Keep it quiet. Aku rasa macam tak ada duit. Dia yang... Dia lah.
parte que quería hacer. Destroy the objective. We got the bomb. Aku tak berlampak. Dia bubu coy. Makan dia berok sini. Dan aku pun nak siap. Dia bubu coy. Nampak? Tak ada. Aku tak mesti menang kalah dua. Alas! Defeated. Don't let this happen again. Mati aku lah. Dia kata aku suruh kolak. Mantap. 20k pun kalah. Dia faham lah. Tanya bau muncul ya. Okay. Malah kita simpan. Simpan untuk masa depan. Lepas 2mm lah, jangan tolong kan. Nanti dia tembak-tembak lah, dia mati. Hunter killer drone deployed. Enemy in sight. Get them! Sniper! Siapa tu? Contact with enemy. Friendly hunter killer drone deployed. Enemy contact. Get target. Contact with enemy. Yo, kamu kau tak bunuh dia tu. Yeah. Eh, salah penting. Dia ada bom-bom tu.
Pero manda que va a hacer. Bueno, no lo sé. Ini empat ya, ini empat.